Okay guys, assalamualaikum semua. Aduh, aku kelakar siap tengok video aku. Aku tak perasan sebab aku tak check video aku yang sebelum ni. Lalas bila korang tag aku kat IG ke apa semua, memang siap, memang kelakar lah. Memang the real of lag punya video lah. Tapi dah kan, sebab aku serius aku cakap memang tak cukup tidur. Sebab aku memang usaha sebaik mungkin walaupun tak cukup masa untuk adakan konten untuk korang. Sekarang ni takpelah, itu belakang cerita. Sekarang ni aku nak tunjukkan korang seperti aku janji kan. Ya, ni piston aku nak bawa dekat MPR, nak bawa kat MPR, kemudian nak bawa head ni sekali lah, nak buat ukuran macam ni geng, nak buat pocket valve dia, buat pocket valve dia. Uish, uish, korang tengok ni, nak buat pocket valve dia, cun-cun punya, dan dalam masa sama aku nak pergi post barang. Dah, jom, aku tak nak cakap banyak, jom kita gerak. So geng, kita pergi post dulu. Sebelum tu pakai mask. Sekarang nak masuk JNT tak boleh sebab mask tak ada. Jom kita pergi MPR guys. Let's go! So geng, Apik busy untuk settlekan motor banjir ni, Apik. So aku tinggal apa ni? Tinggal piston ni dekat pit. Nanti pak pandai api adjust untuk park valve ni. Wave ni. Allahu akbar. Baik, aku tak stop eh. I'm in need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily. So the stress don't faze me. I'm going. I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision. It couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you. So gang, aku nak on the way balik jap. Dan Apik kata sebab Apik pun tengah busy tu nak settlekan motor banjir tu. Apik kata nanti kalau dah siap aku roja kau. Sebenarnya aku lupa geng, patutnya aku bawa ada casing wave belah magnet. Aku nak minta diorang repaint hitam kilat juga. Sebab video sebelum ni kan casing belah clutch tu kan, yang hand clutch tu kan hitam kilat. So nanti dia tak matching geng. Sebab original wave pun tak silap hitam kilat kan. So aku nak nanti waktu nak ambil belah magnet tu untuk diorang repaint hitam kilat guys. Jom kita balik jap. A few moments later. Allahu akbar. So kita nak pergi kedai Abang Pak E guys. Seperti yang aku janjikan video konten yang sebelum ni, nak apa ni, berkaitan dengan exhaust Akil ni nak adjust. Bila exhaust ni dah adjust, sebab Akil dia jack rod dia sama je jack 4. So bila dia nak up, dia punya bow je macam tu. So at least exhaust dia nanti tak perlu nak adjust, pasang tak ada. Lepas tu hantar pergi dyno macam tu. Jom kita pergi. Oh, sebelum tu kita nak start. Agak-agak boleh kita start motor ni. Lama sangat parking tu, sebulan dah rasanya. Oh, nasib baik hidup guys. Sebulan parking, tahu tak, sejuk lagi. Oh, biar panaskan enjin kejap. Kemudian kita pergi kedai Abang Pak E. Let's go. Lama parking bye. So geng, aku ada cakap dengan korang pasal exhaust aku tu. Okay, sebenarnya aku nak jual exhaust tu sebab aku dah pakai
Eh, shame kan, bila aku dah tukar carburetor, memang LC4S aku, LC4S aku memang sedap dengan ASMR. So exhaust tu aku akan jual. So bila aku nak jual, sebenarnya aku nak jual exhaust tu dalam masa sama nak beli carburetor untuk follow spek yang lama lah. Ha, carburetor rumah. So beli carburetor rumah. Alamak, dah hujan kan? Isyang. Aku tak tahu korang boleh nampak ke tak, hujan naik. Tak apa, hujan pun kita redah. Yang penting manifold ni settle. So aku nak beli carburetor rumah. So bila aku jual exhaust tu, so aku nak beli carburetor rumah lah guys. Itu je point dia. Tapi kalau ada korang, contohlah kalau 500 tu korang rasa harga mahal kan, ini kok senang lah, kita swap barang. Kau beli carburetor rumah size 34, tapi aku nak baru lah carburetor baru, yang slide power jetnya, swap dengan exhaust tu. Anggaplah ini untuk subscriber je tau. Bye-bye. So geng, kat sini alhamdulillah dah adjust, nanti masuk spring, dan yang ni adapter dia. So mak kau rasa panas siap. Aduh. So adapter ni akan apa ni, cabut, tak akan pakai. So far cun lah, mantap. Handsome bosku. Siapa yang kenal lah benda ni, ni bampak dia tengah custom nak bagi panjangnya. Ni bampak dia kata dia buat untuk 3 inci, tapi nak buat 6 inci pun boleh, nak buat sampai terkeluar pun boleh. Berapa inci pak weh, paling besar, paling panjang? Jangan buat hal macam ni pun 3 inci pun dah smart lah. Tapi bampak dia kata pernah paling panjang bampak dia buat 6 inci. Bismillahirrahmanirrahim.
Okay guys, so kalau korang minat exhaust NLK hitam tu, korang DM aku kat IG. Kalau ada nak swap dengan carburetor 34 yang aku cakap tu, sebab aku rasa carburetor 34 baru dalam 4-4-0 macam tu lah. So kalau korang nak swap pun okey je, yang penting aku nak carburetor tu baru lah geng, macam tu. Nak swap dengan exhaust NLK tu, so exhaust dah siap, manifold pun dah siap, tunggu kita settlekan engine wave tu. Bila engine wave dah settle, kita turun engine motor ni pula, sebab Akil cakap dia nak masuk full bearing guys. Dia nak masuk full bearing dekat Y15 dia ni. Alah-alah nak main spek besar. Ezo dia memang bising geng. Aku tak tarik sangat lah. Sebab ini bila dah tukar mini full ni, sepatutnya kena tune balik. So geng, video aku sampai sini saja. Aku rasa sebab exhaust ni pun aku rasa memang kemas gila. Sebab Akil pun memang puas hati lah, sebab memang dia tak nak pakai adapter untuk exhaust ni. Once kalau engine MVX sudah settle, kita akan turun engine untuk Y15 ni pula geng. So korang minat, korang boleh check link description bawah video aku. Korang boleh WhatsApp tu lah Abang Pak E, minta location. Korang boleh deal dengan dia lah, macam mana nak buat apa semua. Nak custom exhaust ke apa semua, nak custom swing arm ke apa benda, semua benda Abang Pak E boleh buat. Cuma cepat atau lambat tu je. Okay guys, tu saja, please.